see your hand? Yep. Again, are you happy? Yeah. Gentlen ada tak? Gentlen ni sudah. Alih jak Quran nama. Ha? Alih jak Quran nama. Alih jak Quran nama itu? Punya ya betul. Ha? Punya ya. Oh ya punya. Alih jak Quran dah. Are you happy? Yeah. Stencils is very tight. Are you happy? Yeah.